1 minute later. Baik, ada je YouTube channel kan, ha? Syuf. Macam ni tak mawujud? Syuf, bukra ada video mawujud. InsyaAllah, ada video. Ini tapi mawujud. Kalim Sadiq, Ayla, Syuf, ini tak video. Min Bangladesh. Okay. Syuf, kalim Syuf. Macam ni tapi video YouTube. Kalim Syuf, Ayla, min Bangladesh. Yalla kalam.
Kalam Shay, Kalam Sadiq. Kalam Sadiq, Kulus, Kulus. Yeah. Shuk. Ro Ayla. Kalam Ayla, Ayla. Sadiq, Sadiq Bas. Sadiq Kalam. Min, Min Sadiq Inak, Muhammad, Bala. La, Fi Sadiq Hada, Ashfaq Fi. Ashfaq. Shuhir. Aywa, Ashfaq. Ratin. Zuhair. Aywa. Kalam Shay, Shuk. Salam. Eid Mubarak. Eid Mubarak, Khasru. Eid Mubarak, Tani, Jai. Inshallah, Eid Mubarak. Aywa. Okay. Okay. When min Bangladesh? Dhaka. Bangladesh, Chatpur. Chatpur. Mapi Dhaka. La. Dhaka ni. Chatpur. Oh. Ada Chatpur gordo. Ada Shahrasti. Okay. Shahrasti. Okay. Tapi kalau mak akhir mara. Okay. Sadiq. Sadiq min Bangladesh. Hi Sadiq. Ibrahim. Wait. Bangla. Kemana susah soal balas. Bye bye. Okay. Ada kalem ah? Bye. Bye. Yalla. Kalam. Bye. Shugul. Siapa semua kalam? Kalam. Kalam. Sadiq min Bangla. Min Sadiq min Bangla. Wala habibi. Sadiq min Bangla. Sadiq min Bangla. Okay. Kalas. Kabel hal. Luis. Miamia. Min Sadiq min Bangla. Mujud ada wahid kalam Bangla, kalam Bangla. Jadi kita cekkan, baca juga. Kami baru itu jago biaya gol ni dikit. Kenapa dia nak? Hai lah, your family. Yes. Your family. You want to say hi to your family? There was. Sabai walwas sen, nama nama Shakal tu sen. I'm from Bangladesh. Hi, how are you, friend? Up. क्या बोलो नहीं है बोलो सदीक हाँ हाँ क्या बोलो हाँ याला गलत सदीक इन बंगला a few moments later Thank you.